Abeli choke abeli. Ya abeli mana? Oh luai. Abeli choke abeli. Abeli kuat ke abeli? Yes. Nambu yang tahu kau ni. Ini mana? Ah, raket awak lah tu. Baik, geng. Oh, baik tu. Baik kah? Oh. Macam dah. Oh, baik. Gegar tu. Baik, gegar. Ah, dia dirah putih. Oh, mana tu lagi? Oh,
Oh. Lopok dia ni. Ya.
kau ni? 19 12. Haa. Betul. Terlalu mudah. Bukan tak je main. Yeah. Yeah. Main hari lain.